الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سيدان جماعات يا يعني رحمتي الله Marilah sama-sama kita berusaha untuk bertakwa kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia berpasang-pasangan. Ada lelaki dan wanita dan dijadikan lelaki itu cenderung kepada wanita dan wanita cenderung kepada lelaki. Tanpa perlu disekolahkan Tanpa perlu diajar Lelaki apabila cukup usianya Demikian wanita juga Apabila sampai usianya Dia cenderung kepada jantina yang berbeda Melainkan mereka yang sonsang di dalam perasaannya Jika tidak Kecenderungannya mengikut seperti yang Menjadi fitrah Allah subhanahu wa ta'ala ciptakannya Allah menyebut وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ وَمِنْ آيَاتِهِ تَنَدَا اللَّهِ أَن خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا Dia jadikan untuk kamu daripada diri kamu sendiri pasangan kamu. Yang manusia pasangannya daripada manusia. Litas kunu ilaiha. Supaya kamu condong kepadanya. Waja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Dia jadikan di antara kamu lelaki dan wanita itu suami isteri itu mawaddah cinta dan rahmat kesian antara satu sama lain. Inna fi dhalika la ayatil liqaumin yatafakkarun Yang demikian itu merupakan tanda-tanda kepada kaum yang mau berfikir Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Maka Nabi SAW syariat yang dibawa oleh Nabi Menyuruh kita untuk berkahwin Dan perkahwinan ialah satu keperluan Sunnah Nabi SAW Nabi menyebut bagi orang yang kononnya tak mau kahwin disebabkan kerana nak beribadah kata Nabi faman raghiba an sunnati falaysa minni sesiapa yang berpaling daripada sunnahku ia bukan di kalangan aku hadis riwayat Bukhari dan Muslim maka cukup umur cukup kehendak dikahwinkan lelaki dan wanita kalau sampai umur sudah melebihi yang sepatutnya dan masih tidak berkahwin sama ada lelaki dan wanita ada kekurangan di dalam kehidupannya. Dia mesti bereskan bahagian itu. Kerana bahagian itu merupakan suruhan agama bagi menjaga supaya manusia ini dapat hidup dengan cara dan sistem dan fitrah yang telah Allah jadikan. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Kahwin adalah perkara halal. Zina adalah perkara yang haram. Dalam masyarakat muslim, kahwin, nikah mesti dimudahkan. Yang payah ialah yang haram. Yang mudah ialah yang halal. Itu masyarakat muslim. Jika sebaliknya berlaku, masyarakat Islam kita itu sonsang yang halal payah yang haram jadi mudah kahwin kadang kahwin itu mudah cukup rukun sah perkahwinan bukan besar dan payah pun rukun kahwin tapi ia kadang-kadang menjadi payah disebabkan kerana kerenah kita sendiri kadang-kadang bermula daripada kerenah birokrasi pengurusan Qadi yang suruh angkat nikah berulang-ulang kali Agama tak ajar pun suruh dia ulang-ulang Ditanya-tanya pula saksi sah ataupun tidak Ada pula berteori satu nafas ke putus nafas Itu semua khurafat Yang tidak ada di dalam fiqah Dan kadang kala yang besar yang menyebabkan susahnya ataupun lambatnya anak-anak muda untuk mendapatkan hubungan yang halal ataupun seks yang halal ialah kerana ibu bapa dan keluarga. Dipayah-payahkan nak kahwin kena kenduri yang besar-besaran. Kerana nak jaga nama orang kampung, orang sebelah rumah kita dulu besar kendurinya. Nanti apa kata orang kampung kalau kita buat kenuri tak besar Ataupun apa kata orang lain nanti kalau kita kenuri tak macam besar kenuri mereka Lalu ditangguhkan urusan perkahwinan kerana kehendak ibu bapa Ataupun kehendak keluarga bagi menunjukkan status kedudukan dia Dan bagi menjaga namanya sehingga tertangguh kadangkala ditangguhkan sampai hujung tahun nak bagi boleh semua adik-beradik balik maka terlajaklah sebahagian anak-anak muda dan tertekanlah untuk mendapatkan yang halal Nabi SAW menyebut khairun nikahi aisaruhu Hadis riwayat Abu Daud Sebaik-baik nikah Ialah yang paling mudah Nabi mudahkan yang halal Bahkan Nabi kata Inna min Yumnil mar'ah Taisiru khidbati Khidbatiha Wa taisiru sadaq Sadaqiha Wa taisiru rahimiha Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad di antara tanda berkat kebaikan perempuan itu mudah meminang dia. Mudah mahar dia. Mudah rahim dia yang mudah mendapat anak. Dan masyarakat antara sebab kadang-kadang susah perkahwinan tu kerana adat istiadat. Agama tidak menentang adat kalau ia tak bercanggah dengan agama dan menyusahkan yang halal. Dalam masyarakat kita ada mahar ada pula wang hantaran. Wang hantaran tidak termasuk dalam tuntutan nikah melainkan hanya adat saja. Mahar yang termasuk. Patutnya yang kalau nak dimahalkan untuk perempuan mahalkan maharnya ataupun mas kawinnya. Ini mas kawin berapa ratus Wang hantaran sampai berbelah ribu Yang berbelah ribu tu akhirnya Ayah ataupun mak keluarga ambil Untuk bayar catering dan kenuri Padahal itu Wang itu sepatutnya Kalau nak dimahalkan Dijadikan maharnya ataupun dijadikan mas kahwin Diberikan kepada anak perempuannya Sebagai masa depannya Bagi menjaga kehendak keluarga untuk buat kenduri besar ditinggikan pula wang hantaran untuk boleh ayah dia panggil lebih banyak lagi jemputan kadang-kadang maka tertangguhlah susahlah perkara yang halal disebabkan kerana sikap keluarga sedangkan memang sunnah untuk buat kenduri walimah ni tetapi Nabi SAW ajar kita supaya kita tidak mem menjadi memayah-mayahkannya. Membebankannya. Nabi SAW lah hadis riwayat oleh Imam Bukhari, Muslim. Aulim walau bisyah, kata Nabi. Buatlah walimah walaupun seekor kambing. Itu kalau ada kambing. Bahkan di dalam riwayat Imam Muslim, Semasa hari perkahwinan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Safiyyah binti Huyay, isteri Nabi yang daripada anak ketua Yahudi, Nabi mempunyai isteri beragama uh, berbangsa Yahudi iaitu Safiyyah binti Huyay. Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti meriwayat Anas dan selainnya. Walimah Nabi sallallahu alaihi wasallam tamar al-aqid was-samd tamar susu masam kering itu siapa duduk arab dia tengok macam mana arab buat mansaf kemudian samt lemak bahkan anas menyatakan shahitu walimtain min nisa'i rasulillah sallallahu alaihi wasallam aku hadir dua majlis kahwin isteri-isteri nabi sallallahu alaihi wasallam fama at'amna fiha khubzan wala lahma tak ada bagi jamu roti pun tak ada daging pun tak ada orang tanya menjamu apa anas hais ha, hais ni maksudnya tamar tamar wal aqid wasamt tamar susu masam tu dan juga lemak. Maksudnya kita memang disuruh untuk buat walimah. Tapi jangan bebankan. Kalau yang kita mampu tu laksa bihun. Laksa bihun. Mi. Mencukupi. Tak syarat untuk panggil catering satu kepala mahal. Kerana duit catering belum cukup. Tangguh kahwin tahun hadapan. Mudahkan yang halal. Lebih duka cita adalah masyarakat kita kerana nak jaga nama ni hutang catering bergadai bergolok kerana nak bayar catering habis kahwin anak yang dah kahwin tu pun dah dapat anak dia pun dapat cucu duit catering tak bayar-bayar lagi tak habis daripada nak buat yang sunat sunnah kadang-kadang menjadi yang haram iaitu tidak membayar hutang orang lain Sedangkan Nabi SAW menyuruh untuk kita memudahkan urusan ini. Sebahagiannya bukan kerana apa sangat. Kerana nak bersaing. Orang lain macam mana buat. Kalau kita itu mampu, tak apa. Kita ada duit banyak. Tak menjejaskan pun. Buatlah. Itu nikmat Allah beri pada kita. Masalahnya apabila kita tidak mampu dan anak-anak kita tertahan untuk kahwin disebabkan kehendak keluarga ini. Sebahagian tu kerana terikut-ikut dengan media sosial tengok selebriti, artis kahwin, ada pelamin begitu dan begini lalu dibelanjakan kos yang juga tinggi kerana nak tiru ala selebriti ataupun ala orang-orang yang menjadi ikutan mereka di dalam social media kesemuanya itu ialah kesombongan dan duka cita juga sebahagian mungkin dalam masyarakat kita high class walimah dia hanya menjemput orang-orang yang ternama saja tak dijemput orang, -orang kampungnya adik-beradik dia kerana orang biasa-biasa Harap di negeri pelih ni tak berlaku. Tapi Nabi SAW sebut. Bi'sa ta'am. Ta'amul walimah. Yud'a ilaihi al-agniya' Wa yutrakul al masakin. Dalam hadir Ruyak Bukhari. Seburuk-buruk makanan ialah makanan kenduri walimah. Kenduri kahwin ni. Eh, yang dipanggil orang kaya. Dan ditinggalkan orang miskin. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Apa yang kita nak sampaikan Dalam mesej yang ringkas ini ialah Kita lah masyarakat negeri Perlis ini Mendaklah menjadi satu masyarakat Yang paling memudahkan urusan perkahwinan Kalau kita mampu buat besar Kita ada duit Belanja besar tak apa Hari kegembiraan anak-anak kita kalau kita tak mampu buat cara kita tak mampu tak payah bergadai bergolok lebih baik wang itu kita berikan kepada anak kita yang nak sambung kehidupan barunya itu. Dan agama tidak mencela kalau kita buat kenuri walaupun sekadar menjamu laksa ataupun menjamu jamuan-jamuan yang sekadar kita mampu. Mudahkan perkara yang halal supaya menjadi payah perkara yang haram. Dengan itu mudah-mudahan kita mendapat keberkatan daripada Allah Azza wa Jalla dalam menunaikan sunnah Nabi dalam hal ini. Firman Allah, "Wa ankihul ayyama minkum was salihin min ibadikum wa imaikum. Wa in takunu fuqara yaghnihum min fadlihi wallahu 'alim." Dan kawilinah orang lelaki bujang, perempuan bujang dari kalangan kamu, dan dari kalangan hamba-hamba kamu yang saleh lelaki dan perempuan jika mereka itu fukara, tak ada duit, miskin tak ada harta, Allah kayakan mereka dengan kurniaannya Allah itu maha luas, Allah itu maha luas lagi pengetahuannya, lagi maha mengetahui Barakallahu li walakum fil quranil azim wa nafa'ani wa iyakum bil ayati wa zikril hakim Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kafirun Ashhadu an la ilaha illallah la sharika la. wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ikhwatul mu'minun usikum wa nafsi bi Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi at taqwa sidang jemaah yang dirahmati Allah kawin rumah tangga kehidupan perkara yang kita perlukan ialah keberkatan kawin yang berkat rumah yang berkat tempat tinggal yang berkat harta yang berkat anak-anak yang berkat berkat adalah merupakan satu hal yang tak ada di dalam kira-kira ilmu yang di atas kertas tapi ia ada di dalam kira-kira ilmu yang merupakan keimanan di dalam dada insan bila Allah berkat Allah mudahkan dan berikan kebaikan Sepuluh ringgit yang berkat lebih baik daripada seribu yang tidak diberkati Kenuri yang sedikit yang berkat lebih banyak daripada besar yang tidak diberkati Berapa ramai kita tengok dalam dunia ni Artis orang ternama yang kenurinya memakan belanja ratusan ribu Tak sampai berapa lama perkahwinannya ia berakhir dan berapa ramai kita lihat orang yang kenuri dia biasa saja. Ke anak cucu melahirkan zuriat yang salihah dan orang-orang yang baik. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah. Untuk itu, Nabi SAW ajar kita. Bila kita pi kenuri, kita jumpa orang pengantin yang kahwin. Biasa kita kata selamat pengantin baru pun boleh juga greeting tapi kita tambah Ataupun kita dahulukan apa yang menjadi sunnah Yang selalu kita doa apa Barakallahu lakuma Wa baraka Wa Jama'akum Fil khair Kita minta supaya Allah Berikan keberkatan untuk kedua mereka Allah berkatkan kamu Kedua Dan himpunkan kamu dua dalam kebaikan Sunnah Maka sebab tu Kita Apabila pergi ke Nuri Doa betul-betul Kita pun Nak Orang doa betul-betul kat kita Ramai orang Tempat yang patut doa Dia doa tapi tak sungguh-sungguh Kita sendiri Dalam semayang nanti ni Kita akan semayang Kita baca Eh mustaqim Tunjukkan kami jalan yang lurus Kita perlu jalan yang lurus Kita tak amin tapi kita tak sungguh-sungguh Kita pun tak ingat Kita kata amin Kita pun tak sungguh-sungguh minta Eh dina salat al Sehinggalah terbawa-bawa kita Apatah lagi orang lain Kita pergi Kita pi Semayang jenazah orang meninggal Kita baca Allah maghfir lahu warhamhu Ya Allah Ampunilah dia Kesianlah kat dia Kita pun tak sungguh-sungguh Ambil kata baca Kerana orang kata kena baca lah Semayang jenazah Tak sungguh-sungguh minta pada Allah Supaya Allah ampunkan dia Besok kita mati pun Orang pun tak sungguh-sungguh minta kat kita Supaya Allah pun Harap bagi kita boleh siap semayang Mari kita sungguh-sungguh Minta tempat yang Allah sungguh-sungguh untuk kita minta Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu Sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. wa qadiyal hajat ya Allah ampunilah seluruh kaum muslimin sama ada yang hidup ataupun yang telah mati ya Allah berikanlah petunjuk hidayah serta rahmat kepada kami sekalian hamba-hambamu dan kepada pemimpin kami itu utama raja pemerintah negeri Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Ibnu Almarhum Tuanku Said Putra Jamalul Lail, dan raja muda perlis Tongku Said Faizuddin Putra ibni Tongku Said Sirajuddin Jamalul Lail serta kaum kerabat baginda supaya sentiasa beramal dengan kitabmu dan sunnah nabimu sallallahu alaihi wasallam engkau lanjutkanlah usia baginda berdua dalam keadaan selamat sihat sejahtera dan semoga dengan kesihatan yang baik yang engkau kurniakan kepada baginda berdua telaksananya pemerintahan yang adil lagi diridai olehmu Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri sebagai hamba-Mu. Engkau indahkanlah akhlak kami, Engkau baiki pergaulan antara kami, Engkau jadikanlah kami umat Islam yang tinggi nilai budi dan pekertinya. Engkau peliharalah kami dari penyakit lemah, malas, berpengkiran dangkal dan buruk budi pekerti. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada bala dan kerosakan. Engkau tambahkan nikmatMu kepada kami. Engkau beri kepada kami kebahagiaan dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal bagh. Ya'idzukum la'allakum tadhakkarun.